water, earth, fire, air. Long ago. Anda kini sedang menonton ulang tayang Bas Pop hari ini di mana kita membincangkan 3 berita terhangat daripada Hollywood setiap hari, 5 hari seminggu. Sequel-sequel Avatar memulakan kembali produksinya di Auckland, New Zealand. Untuk Avatar start shooting last Monday, New Zealand terpaksa grant James Cameron dan krunya seramai 30 orang untuk masuk dalam New Zealand walaupun New Zealand is currently close to foreigners. Sebab utama kerana projek ni memberi kerja kepada 400 orang di New Zealand. James Cameron kita tahu adalah seorang fanatic with new technology. Kerana James Cameron Avatar 2009 lah, teknologi mocap diketengahkan di Hollywood. Selepas kita tengok Lord of the Rings 1, 2 and 3, James Cameron brought it to the next level. And thanks to James Cameron lah kita ada MCU, kita ada all this mocap yang gila-gila babi kan. So next ialah James Cameron, memang kita tahu suka main air. This is shooting di sebalik tabir Avatar 2. Oh, waterbender ni. Kalau kau tengok kan, Mama ni dia tengah pakai mocap suit dalam air. Gila dan, lah. Dan di swimming pegang member punya bontot, bro. Bontot pun. Banyak bontot boleh ulas kat sini. Banyak boleh ulas. Avatar 2 tajuk dia adalah Avatar The Way of Water. Avatar 3 ialah Avatar The Seed Bearer. Avatar 4 ialah Avatar The Tulkun Rider. Dan yang ketiga ialah Avatar The Quest for Ewa. The Quest for Ewa. Water, earth, fire, air. Long ago. Okay. Basically, it's a fucking Avatar lah. Sebab daripada The Way of Water. So, okay. Percaya cakap aku, film The Way of Water, 90% shot semua akan dalam air. Confirm. Sebab masa first dia bagi tahu kan, masa last year Comic Con tu aku kan, dia sekarang cakap kita orang nak explore apa dunia bawah laut, bawah air pula. Itu apa yang apa pakcik tua tu cakap lah. So the Seed Bearer nanti sekarang confirm akan ada tribe lain. So maknanya siapa yang mak apa Neytiri tu, siapa yang Shaman tu, so confirm dia akan jumpa Shaman lain. So ini kau tahu jadi apa, North Pole, South Pole, all that kind of apa Avatar Aang shit yang kita dah tengok 5-6 tahun lepas. Confirm, itu confirm. Lepas tu apa, Tulkun Rider confirm akan ada Teruk Makto New Rider maybe, atau mungkin yang lebih grand punya makhluk lah. Sebab Avatar punya world memang dia punya fan art memang kau tengok macam-macam. So aku tak terkejut kalau Avatar rembas satu fan art daripada artis tu, dia dijadikan dia renderkan. Kalau aku lagi minat pada The Way of Ewa tau, sebab dalam first movie dia kata Ewa ni like a god in the Avatar world. Dalam apa, Pandora, kira dia yang dialah yang beri kehidupan, dia juga yang mematikan, something like that. So adakah Ewa in danger, atau mungkin I don't know, maybe another corporate greed nak pergi ke Pandora untuk dapatkan that kind of apa mineral, aku dah lupa dah, tapi memang basically aku, I think the Stephen yang jadi mamat robot tu, ingat tak yang general jahat tu, he's coming back for number 2 guys. Aku tak tahu lah, aku tak excited sangat pasal sequel Avatar ni sebab dia macam dah 10 tahun kot. Kau bayangkan 10 tahun punya gap kau nak masuk, baru nak masuk sequel. Kau macam tak ada planning awal-awal. So, dan lepas tu James Cameron pula dah buat satu PR yang salah bila dia kutuk superhero movie. So sekarang ni banyak orang macam tak berapa suka bila dia kutuk tu. The reason yang James Cameron tunggu 11 tahun sebelum dia buat Avatar baru ialah James Cameron ni memang suka main dengan teknologi. Setiap dekad yang dia buat filem, contohnya Terminator 2, dia punya teknologi tu berkembang. Then dia tunggu lagi 10 tahun kepada ataupun 5-7 tahun kepada Titanic, teknologi CGI jadi better. Then dia tunggu lagi sampai 2009 baru keluar Avatar. It's because dia nak tunggu mocap. So every time James Cameron tunggu
is for a reason. Dia tunggu teknologi to catch up dengan imagination dia. Avatar ni lama sangat orang punya hype tu pun dah turun lah. Dia kalau macam Marvel, benda tu dia tak kasi orang berehat tau. Continuity tu. Ada je start tahu. Ini orang dah lupa dah 2009 punya. Orang dah beranak pinak lah. Lepas tu baru dia nak buat balik sequel. Tapi dia kena come out dengan something good lah. Kalau untuk nak redeem balik Avatar punya franchise ni. Kalau macam bagi aku, that depends on who's the competitors at that time. Kalau macam kata tiba ada cerita besar from Marvel ke Disney apa ke, maybe Avatar tenggelam. Sebab dulu Avatar naik sebab tak ada cerita best yang boleh fight dia. Sekarang ni berlambak. So is it Avatar ready for the Rumble? Aku rasakan 70% akan bagus, tapi 30% akan flop. Disebabkan as you know, kalau orang nak compare dengan Star Wars, Star Wars even though dia ada gap lama untuk pergi ke episod 1 daripada 1983 lepas Return of the Jedi hingga ke 1999. Tapi di antara tengah-tengah gap tu, George Lucas fill it with banyak macam cerita tau, komik, toys dan juga novel-novel yang dia masukkan, special edition. So they keep on feeding fan with something. Games. Dan merchandising dia pun power, games. And then let people anticipate what is going on after this. So sebab tu bila episod 1 keluar, semua orang jadi gila. Lepas tu menangis kejap, lepas tu ada yang sokong. Okay, tapi untuk Avatar, dia tak ada benda yang hanging to the fans. Macam tu je. Dan lepas tu dia buat cerita-cerita lain. So dia punya apa yang berada di kepala otak semua orang tu tak ada. So sekarang benda tu telah difilkan daripada 2008, kita tahu Iron Man start ya. Sampailah sekarang Infinity War, orang fill up dengan Marvel je. Even Star Wars pun kadang tenggelam dengan Marvel ni. So Avatar need to do something before the sequel start untuk membuatkan orang hook balik dengan Avatar. Kalau dia tak buat sesuatu, then he need to do something that really really good in 2021 untuk buatkan orang hype untuk Avatar. Because that was 10 years ago orang suka. Tapi budak-budak yang baru hype sekarang, nanti dia akan compare dengan Marvel lah. Asal Marvel buat macam ni? Asal Avatar ni macam ni, macam ni, macam ni, macam ni? Then susah. In my opinion, he may need to release the first Avatar maybe a year before in the cinema to make like, kickback, special edition, boom. Dan lepas tu, ikut. Dia kena buat macam tu. Kalau dia tak buat macam tu, I think dia tak macam readykan penonton punya otak ataupun anticipation untuk the sequel. Yeah. Kalau dia re-release balik, kalah lah Infinity, apa, Endgame. Disney Plus. Itulah dia kena buat. Nanti bila kalah Endgame, dia akan naik tau. Bila naik top 1, orang kata tanya, orang-orang biasa ni kan. Ya, Avatar ni kita best tu tengok. Allah, best tu. Betul menangis. Kejap, bukan back tu 2009 Avatar pernah re-release ke? Pernah kan? Yup. James Cameron pernah kot dia re-releasekan balik. Lepas tu dia buka tak lalu je, dia kutuk je balik. Teman-teman nak buat lagi. Duit. Tapi Nick, aku je tak tanya kau lah. Like dalam tempoh 10 tahun ni punya dunia of CGI dengan mocap, right now aku rasa there is nothing new anymore, right? Sebab selain daripada mocap dengan CGI, ada what else yang baru? Ada Mandalorian. John Favreau telah memperkenalkan LED wall, iaitu shooting dalam studio tapi nampak macam luar, dan wall tu bergerak dengan kamera. Dia bukan green screen lagi dah. Dia bukan LED wall. Next level shit guys. LED apa? Wall. So the actor feel like that in the another world lah. Yes. So bagus tu actor untuk dia, so tak imagine lagi dah, dia dah nampak. So sebab apa ni kalau tengok balik apa shooting dekat Avatar, dia akan main dalam air. So sebab aku perasan tau sebab dalam tempoh 10 tahun punya Marvel apa semua, aku rasa kita gunakan elemen air sangat kurang tau. So adakah Avatar 2 ni akan jadi penanda aras di mana elemen air tu akan digunakan untuk maybe next 5 years, 7 years for upcoming blockbuster movie? Most likely. I think Aquaman dah guna. Aquaman ada guna. Tapi Aquaman bukan air betul. Kalau kau tengok final battle kan, Aquaman tu fully CGI daripada fully CGI apa-apa. Kan? Ya. Aku rasa ya betul macam Nazir cakap tu, apa yang James Cameron akan bawa adalah satu alaf baru untuk shooting dalam water, and at the same time water ada weightlessness macam kau dalam space juga. So maybe apa-apa filem yang menggunakan space ataupun water akan gunakan mocap teknologi water yang dibawakan oleh James Cameron. Aku setuju dengan semua orang sebab apa yang korang saya katakan tadi tu memang betul. As an audience yang dah, aku
Dia jadi macam dah bertahun-tahun. Even aku selalu pergi Speedy, sebelum Speedy nak tutup, dia orang ada promo tau, promosi DVD Blu-ray yang murah-murah tau. So aku pelik juga kenapa Avatar yang 2019 yang mendapat box office paling tertinggi semua tu boleh dijual dengan RM5 sahaja. Lambatkan Blu-ray dan juga DVD Avatar warna biru. So aku macam, dulu bukan kata filem ni hebat ke? Kenapa sampai murah-murah? Even sampai sekarang ni Iron Man First still mahal tau, dia punya DVD tu tak promo. Even dah Speedy nak tutup pun dia punya promotion memang still tak ada untuk Iron Man First punya movie. So bagi aku macam Buan cakap tadi tu memang perlulah. Dia kena tambah something sebelum 2021 untuk release yang kedua. Dia kena buat something yang membuatkan orang terfikir balik kenapa filem ni boleh menang, boleh dapat nombor satu dalam box office dulu. Contohnya macam re-release tadi tu memang agak logik lah. Aku rasa tu plan dia orang ke. Avatar sekarang bawa Fox yang ditelan oleh Disney. Most likely leading up to Avatar 2, dia orang akan gunakan Disney Plus sebagai platform, maybe bagi behind the scenes punya documentary Loopers ke 10 year look at Avatar ke, dan juga re-release Avatar dengan extra semua kat Disney Plus lah most likely. Apakah pendapat anda tentang topik yang dibincangkan hari ini? Sila letak pandangan anda, teori-teori Brazil dan pendapat di dalam ruang komen di bawah. Sekiranya anda enjoy menonton video ini, jangan lupa untuk check out Buzzpop hari ini di buzzpop.tv setiap hari, 5 hari seminggu. Sekiranya anda enjoy menonton video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe kepada Buzzpop TV. Untuk lebih banyak video-video yang berkaitan dengan pop culture daripada komik, TV, filem, mainan dan juga banyak lagi. Majulah fandom untuk negara.